Tapi kan, kita jarang nak exposekan Lara dengan benda-benda macam back to nature kan. Macam awal ni dia selalu buat banyak benda-benda eksperimen kat rumah kan. Mm-hmm. Contohnya letak gula-gula and then gula-gula tu akan tukar warna bila dimasukkan dengan air. Mm. So, benda-benda tu lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada masuk dalam ni, nanti dia akan explore. Saya rasakan aktiviti mancing ni aktiviti yang awesome. Yeah. Yang patut digalakkan. Ada passion, yeah, ada keinginan nak mancing walaupun hujan kan? Ya. Yeah. Nara pernah melalui pembedahan injap jantung. Yeah. Macam mana Izam dan juga isteri pilih aktiviti mana yang sesuai untuk dia? Jadi sebenarnya kita orang tak pilih. Sebab after surgery, doktor ada cakap bagi dia jadi macam kanak-kanak biasa. Tapi kita monitor.